Assalamualaikum and hi semua. Hari ini Madam nak bincang soalan yang berkaitan dengan chapter 1 Electrostatic, dan kita akan bincang untuk subtopik 1.1 dulu, iaitu Coulomb's law. Okay, kita tengok pada soalan pertama. A charge Q1 equal to 3 times 10 power of negative 7 Coulomb is placed at 6 cm from a charge Q2 equal to negative 5 times 10 power of negative 7 Coulomb as in a figure 1. Calculate the magnitude and the direction of the electric force exerted on the charges Q1 and Q2 respectively. So from figure 1, you can see the Q1 is positive charge, Q2 is negative charge, are separated by 6 cm. So before you calculate the magnitude of the electric force on each charges, first of all, Madam akan minta semua pelajar untuk draw direction dulu. Direction on each charge. Direction of electric force on each charge. Okay, so macam mana kita nak draw direction of force? Nak draw direction, so kita kena tahu dulu dia adalah type of what is electric force. Sama ada dia adalah attractive force ataupun dia adalah repulsive force. So kita tengok kepada kedua-dua charge. Charge Q1 positif, charge Q2 adalah negatif. So positif negatif dia adalah opposite charge or unlike charge. So dia akan menghasilkan attractive force. So attractive force ni maksudnya dia akan attract to each other lah. Okay. So ini adalah direction of force together lah. Okay, tapi kalau kita nak draw direction, sebab sekarang ni kita nak kira magnitude of electric force untuk each charge. So maksudnya kalau untuk each charge, kita tak boleh buat drawing, kita tak boleh sketch electric force untuk kedua-duanya sekali. Kita perlu lukis hanya salah satu untuk each charge. Okay, so sekarang ni fokus kita yang pertama adalah kita nak draw direction of electrostatic force on charge Q1. Okay, kalau on charge Q1, ada perkataan on di sini, maksudnya kita akan draw direction of electric force tu pada charge Q1 lah, due to Q2. Okay, so disebabkan Q1 dan Q2 adalah attractive force, dia akan menghasilkan attractive force, tapi kita nak draw direction pada charge apa? Pada charge Q1. Okay, so attract dia ke mana? Attract dia akan attract kepada charge Q2. Dia akan attract pada charge Q2. So kita akan labelkan dia adalah F21. Okay, so what mean by F21? F21 ini adalah force by charge Q2 on charge Q1. That's why kita labelkan dia F21. Okay, so sekarang kita nak draw direction of electrostatic force on charge Q2 pula. On charge Q2. So maksudnya direction of electrostatic force kita adalah pada charge Q2 sebab kita nak pada on charge Q2. Okay, so sama juga case di sini, dia adalah attractive force tapi kita nak draw dia pada Q2. So Q2 maksudnya dia akan attract kepada Q1. Direction tu dia akan attract kepada Q1. So kita akan label dia F12. What mean by F12? Means that force by charge 1 on charge Q2. Itu maksud F12. Okay, so bila kita dah draw direction, so barulah kita pergi kepada calculation. Okay, untuk pengetahuan semua, magnitude ni maksudnya nilai apabila kita kira untuk F12 dan magnitude untuk F21 dia akan sama. Sebab dia menggunakan nilai K, nilai Q1, Q2 dan R yang sama. So maksudnya nanti magnitude dia akan sama. Cuma beza dia apa? Beza dia adalah direction. Okay, so kita pergi kira dulu magnitude of electrostatic force. Okay, so dia letakkan dia F12 equal to F21. So Q1 Q2 over R1 square. R ni mesti ingat dia adalah distance between the two charges. So kita two charges ni antara charge apa? Antara charge 1 dan charge 2. So mana charge 1 and charge 2? Ni Q1, ni Q2. So apa distance dia? So 6 cm. Kalau dalam 6 cm dia bukan SI unit, kita perlu tukarkan dia kepada dalam SI unit, iaitu 0.06 square lah. 0.06 square. Okay. Dan Madam nak ingatkan, bila kita
calculate magnitude of force, kita akan ignore negative sign of charge. Kalau kita tengok dekat sini, Q2 dia adalah negatif. Negatif 5 times 10 power of negative 7. So, kita tak masukkan nilai negatif pada substitution. Kita ambil magnitude saja, iaitu positive value sahaja. Okay, so dia akan dapat 0.375 Newton. So, jawapan tadi Mina kata magnitude dia sama. So, sama nilai dia. Cuma berbeza kalau kita tengok kat sini adalah direction. Direction di sini. Okay. So, kita tengok dekat sini. Untuk F12, yang warna merah ni. So, F12 direction dia ke mana? To the left. So, direction dia adalah to the left. Untuk F21 pula, direction dia ke mana? Dia adalah to the right. So, jawapan untuk direction di sini, untuk soalan direction. Okay. Untuk F12 tadi dia to the left, and F21 dia adalah to the right. Okay, sekarang ni kita akan tengok soalan nombor 2. 3 charges are arranged as in figure 2. Okay, so if you see in figure 2, we have a Q1 positive 1 coulomb, Q2 negative 5 coulomb, and Q3 is negative 4 coulomb. Okay, so the Q1 and Q2 separated by 2 centimeter. And Q2 and Q3 separated by 7 cm. Okay, calculate the magnitude of the electrostatic force and the direction of its action on a charge Q2. Kita akan jawab soalan yang A dululah. Okay, on charge Q2. Okay, kalau kita tengok kat sini, kita ada lebih daripada 2 charge. Kita ada Q1, kita ada Q2, kita ada Q3. So, our focus adalah kita kena baca soalan betul-betul. Kita nak kira magnitude of the electrostatic force pada charge apa. Kita tengok perkataan on. Bila ada perkataan on ni, so kita tahu fokus kita pada charge apa. So, charge Q2. Okay, so disebabkan kita ada more than 3 charge, so kita kena lukis direction of electrostatic force pada charge Q2, maksudnya dia akan ada dua direction of electrostatic force on charge Q2. Due to apa? Due to charge Q1 and due to charge Q3. Okay, so first of all, kita kena tengok direction force by charge Q1 on Q2. Force by charge Q1 on Q2 first. Okay, kemudian kita akan tengok force by charge Q3 on charge Q2. Untuk step by step ni Meda ajar dalam diagram kat bawah ni lah. Okay, kita boleh tengok flow of how we draw the direction of electrostatic force on charge Q2. Okay, first of all, kita tengok untuk kita lukis force by charge Q1 on Q2. So, kita ignore dulu Q3 ni. Bukan tak ada cuma kita ignore sebentar. Okay, so Medan draw dulu Q1, Q2. Okay, so Q1 positif, Q2 negatif. So, dia adalah attractive force. Tapi kita nak lukis pada apa? Kita nak lukis electrostatic force pada charge Q2. So, positif negatif menghasilkan attractive force. Attract ke Q1. Dan kita akan label dia F12. Force by charge Q1 exerted on Q2. Okay, so sekarang ni itu antara Q1 dan Q2. Okay, sekarang ni antara charge Q3 dan Q2. So, kita akan ignore dulu Q1. Ini diagram yang step yang kedua. Okay, untuk yang ini, okay, kita tengok Q2 dan Q3. Both are negative charge, iaitu dia adalah same charge. So, kalau dia same charge, dia akan menghasilkan repulsive force. Repulsive force maksudnya dia macam tak suka lah. So, dia akan menjauhi Q3. Tapi kita nak lukis pada mana? Kita akan lukis pada charge Q2. So, dia nak jauh. Nak jauh daripada Q3, dia akan go to the left side lah. Sebab dia tak nak Q3 kan, repel kan, dia nak repel. So, kita akan labelkan dia F32. Tapi bila kita nak draw nanti, kita bukan nak draw satu-satu macam ni. Tak perlu. Kita combine these two electric force on charge Q2. So, maksudnya kita akan combine together lah. Okay, F12 dia adalah ke kiri. F32 pun ke kiri. So, kita nak combine dua-dua ni untuk satu charge. So, kita akan menghasilkan diagram yang terakhir ni.
So kita nak pada charge Q2, kedua-dua direction of electrostatic force ni, kita lukis dia together. So kita tengok kat sini, so F12 ke kiri, F32 pun ke kiri. So kita buat satu line, cuma head dia akan ada dua lah. Sebab kita ada dua direction of electrostatic force. So kita label dia F12 dan F32. Okey, untuk di sini, so tadi kami dah kata kita sebenarnya kita nak kira resultant of electric force on charge Q2. So, kita labelkan dia F2 net lah. Ataupun total force ke. Okay. So, F2 net equal to F12 plus with F32. Okay. Kenapa dia plus? Sebab these two electrostatic force are directed to the left. Maksudnya, kedua-dua force ni dia bergerak ke arah kiri. So, kita letak plus sajalah. Sebab direction dia sama. Okay. So, by using the same equation, Q1, Q2 over R1 square, R12 square, plus Q2, Q3 over R23 square. So, kita untuk nilai R ni, kita mesti tengok charge yang kita label tu lah. Between apa dengan apa. So, kalau Q1 dan Q2, so maksudnya kita akan tengok distance antara Q1 dan Q2 lah. Distance dia apa? 2 cm. Kena convert kepada meter. 0.02. Okey. Untuk Q2 dan Q3, so R pun sama lah. R mesti distance antara Q2 dan Q3. So, distance dia 7 cm. 0.07 square. Okay, kita substitute all this value. Dan sama untuk soalan nombor 2 ni, kita akan ignore negative sign. Kita hanya masukkan magnitude sahaja, iaitu positive value sahaja. Okay, so jawapan akhir dia adalah 1.49 kali 10 kuasa 14 Newton. Okay, direction dia ke mana? Okay, because both of this electrostatic force, direction dia adalah to the left. So, direction akhir dia, direction of the net electrostatic force pada charge Q2 adalah juga to the left. Sebab dah dua direction ni to the left, takkanlah dia akan menghasilkan ke kanan kan. So maksudnya resultant direction dia adalah to the left too. Okay. Okay, untuk soalan nombor 2B. Sekarang untuk soalan nombor 2B. Okay. Kita nak kira calculate the magnitude of the electric force and direction of its action on charge Q3. Sekarang ni fokus kita adalah pada charge Q3. Perkara yang sama kita buat pada soalan 2A. So, kita buat one by one dulu. Means that Q1 on Q3, Q2 on Q3. Kita tengok diagram di bawah ni. Okay. So, Q1 dan Q3 first. So, Q1 dan Q3, kita ignore dululah Q2. Sebab mudah kita nak tengok kan. Okay, so Q1 positif, negatif. Positif, negatif dia adalah attractive force. Tapi kita nak draw direction pada charge apa? Charge Q3. Attract kan? So, dia akan attract pada charge Q1. Kita akan label dia F13. Okay, so sekarang ni kita nak Q2 and Q3. So, kita akan ignore Q1 pula. Okay, so Q2, Q3. Negatif dan negatif. So, dia adalah same charge. So, maksudnya dia akan menghasilkan repulsive force. So, kita nak draw direction pada charge apa? Charge Q3. So, dia repel maksudnya dia nak jauh. Nak jauh daripada Q2. So, macam mana dia nak jauh? So, dia akan pergi ke arah kanan lah. Okay, so kita labelkan dia F23. Dan medium kata tadi bahawa kalau kita nak draw direction of electrostatic force ni, kita tak perlu nak buat satu-satu sebenarnya. Ini untuk medium ajar. Bila kita nak lukis tu, kita terus combine all this direction on that charge. So, charge kita sekarang ni Q3. So, kita combine lah. Okay, F13 tadi ke kiri. F23 dia adalah ke kanan. So, kita akan combine dia dua-dua direction ni pada charge Q3. So, F13 ke kiri, F23 ke kanan. Okay. So, bila kita nak lukis nanti, yang inilah jawapan akhir kita. Okay, so sama juga macam soalan A tadi. Bermaksud sekarang ni kita nak kira magnitude of the electric force pada charge Q3.
Madam nak bagi tahu bahawa kalau kita nak kira magnitude ni, maksudnya jawapan akhir kita mesti positif. Mesti jawapan nilai positif. Dia tak nak negative answer. Okey. So, sekarang ni kita tengok F3 net. Maksudnya resultant of electrostatic force on charge Q3. Madam labelkan dia F3 net. Okey, kita tengok kat sini dulu kalau kita nak tahu dia tambah tolak ni, kita kena tengok daripada direction dia dulu yang kita dah draw tadi. That's why Madam kata, before we start any calculation, kamu kena draw dulu direction of electrostatic force on charge. Charge yang kita nak kira lah magnitude of electrostatic force dia tu. So maksudnya, bila kita dah tahu direction dia ke mana, barulah kita boleh tentukan positif dan negatif nilai force itu. So daripada sini kita nampak F23 ke kanan, F13 ke kiri. Maksudnya dia opposite direction. Dia tak sama direction macam soalan A tadi. Okay, so bila dia opposite direction, kita kena buat pilihan. Satu direction mesti positif, satu direction mesti negatif. Okay, untuk this case, Madam akan pilih ke arah kanan itu positive value. Dan ke arah kiri adalah negative value. So, Madam akan buat satu box di sini. Supaya dia akan remind Madam lah terhadap pilihan Madam tadi. So, F23 tadi Madam kata, kalau to the right positive. Okay, so ni positif lah. Okay, dan to the left Madam ambil dia negatif. So, F13 negatif. So, bila kita tulis dekat sini untuk kira resultant, disebabkan pilihan Madam tadi positif adalah to the right. So, F23 positif lah. Okey, untuk F13, dia adalah negatif F13. Sebabkan Madam pilih tadi, negatif adalah to the left. Okey, so sama di sini, kita substitute KQ2 Q3 over R23 square minus KQ1 Q3 over R1 3 square. Okey. Sekarang mesti kita terfikirkan macam mana kita nak tentukan nilai R. Okay, macam Madam kata, nilai R ni mesti antara charge yang kita label kat atas ni. Okay, untuk yang ni adalah Q2 dan Q3. So, dia mesti antara distance Q2 dan Q3. So, kita tengok Q2 dan Q3. Distance dia 7 cm. So, kena tukarlah kepada meter. So, 0.07 square. Okey. Kemudian Q1 dan Q3. So, distance dia mesti samalah antara Q1 dan Q3. Distance dia antara Q1 dan Q3. So, means that kita kena tambah 2 cm tambah dengan 7 cm. Dia akan jadi 9 cm. So, dia akan jadi 0.09 square. Dan sama juga di sini, kita akan ignore the negative sign of charge. Negative sign of charge. Kita akan ambil magnitude dia saja, iaitu positif saja. 5 dan 4. Dekat sini 4. Ganti semua positif saja. Tak perlu negatif. Okey. So, kita akan dapat 3.23 times 10 power of 13 Newton. Okey. Macam mana direction ni? Madam tentukan ni. Dia refer kepada jawapan akhir kita di sini. Kalau jawapan akhir di sini, kita kira dia memang dapat positif. Okey, bila positif, go back to our table just now. Positif adalah to the right. So, maksudnya jawapan akhir kita, direction dia adalah to the right. Okey, sekarang ni kita nak discuss soalan nombor 3. 3 charges are arranged as in figure 3. Okey, if you see here, Q1, Q2 separated by R2. And Q2 and Q3 separated by R1. Okay, dan kita ada theta here. Determine the resultant force on charge Q2. On charge Q2. Okay, if Q1 equal to positive 5.1 nanocoulomb, Q2 equal to negative 7.5 nanocoulomb, Q3 equal to negative 10.2 nanocoulomb, which R1 equal to 11 cm and R2 equal to 5 cm and theta equal to 42 degree. Okay. So, kalau kita tengok dekat sini, soalan nombor 3 ni, dia tak samalah solving dia macam soalan 1 dan soalan 2. Disebabkan dia melibatkan resolving vector.
Okay, so before we start any calculation, macam Madam dah inform, draw direction dulu. Direction of force. Kita nak draw pada charge apa? Kita tengok pada soalan. On charge Q2. So, fokus kita adalah pada charge Q2 lah. So, kita akan draw direction. Force by charge Q1 on Q2 and force by charge Q3 on Q2. Kita akan draw. Dan yang ini Madam, sebabkan soalan 2 tadi Madam dah ajar one by one macam mana kita nak draw direction. So yang ini kita combine dia siap-siap lah. Okay, so soalan untuk draw direction, force by Q1 on Q2 ni kita tengok dulu lah. Charge dia, charge apa. So Q1 positive charge, Q2 negative charge. So dia akan menghasilkan attractive force. So fokus kita sekarang ni pada charge apa? Charge Q2. So maksudnya direction yang kita akan lukis tu hanya berada pada Q2. Kita tak draw direction pada Q1. So hanya pada Q2 sahaja. So dia menghasilkan attractive force. Dia akan attract ke mana? Dia akan attract kepada Q1 lah. Dan kita akan labelkan dia F12. So yang warna merah ni lah. Direction dia akan attract kepada Q1. So F12. Okay, sekarang ni kita tengok pula antara Q3 dan Q2. Q3 negatif, Q2 negatif. So dia adalah same charge. So same charge akan menghasilkan repulsive force. So repulsive force kita nak draw direction pada charge Q2. So dia nak repel kan, dia tak suka Q3 ni. So dia akan repel lah. Repel dia ke mana? Repel dia adalah to the left. So F32 kita adalah to the left. Okay. So tadi Madam dah kata soalan ini berkaitan dengan resolving vector. Sebab apa? Sebab dia ada nilai pada X component dan nilai pada Y component. So kita kena resolve lah. Sebelum kita resolve, kita kena kira dulu satu-satu magnitude of electrostatic force F12 dan F32. Kena kira dulu magnitude dia. So maksudnya kita kena kira dulu F12 pakai equation KQ1 Q2 over R2 square. Okay, so dekat sini kita tengok Q1 dan Q2. Q1 dan Q2 dia Q1 and Q2 dia separated by R2. So R2 dia adalah 5 cm. Jangan salah lah. Biarlah label dia R1 antara 2 dengan 3, R2 ni antara 1 dan 2. Kita follow saja apa yang dia label. So ingat macam yang dia dah kata tadi, nilai R ni mesti yang kita dah label pada charge tu lah. Kalau Q1, Q2, so maksudnya R ini adalah antara Q1 dan Q2. So nilai R2 dia tadi adalah 5 cm square. So kita akan dapat 1.38 times 10 power of negative 4 Newton. Okay, untuk F32 pula, so kita akan label dia KQ2, Q3. So kita tengok Q2 dan Q3. Nilai R dia apa? R1. So R1 ni berapa? 11 cm. So kita akan substitute dia kan 0.11 square. Sama juga untuk soalan 1, 2. Madam nak ingatkan di sini bahawa kita hanya ambil magnitude sahaja. Bila substitution kan, kita ambil magnitude sahaja, iaitu 7.5 dan 10.2. So dekat sini 7.5 kita ambil positif sahaja dan 10.2 pun kita ambil positif sahaja. Jangan letakkan negatif pada substitution kita. Sebab kita kira magnitude sekarang ni, magnitude of force. Okay. So bila kita dah kira magnitude of force, sekarang ni nampak tak di sini? Madam transformkan this direction kepada Cartesian coordinate. So Madam buat Cartesian coordinate. Kemudian Madam label positif X ke kanan, negatif X ke kiri, positif Y ke atas dan negatif Y ke bawah. Kemudian Madam label F12, F32 dan juga theta 42 degree. Okey, barulah kita buat table untuk resolve the force. Okey, kemudian kita letak X component, Y component. Okey, kita mula dengan F12. F12. Okey. Untuk F12, kita tengok di sini, F12X adalah negatif. Okey, dan F12Y adalah
negatif juga. So bila kita resolve the F12 kepada X component, so negatif F12. Untuk Y component pun negatif F12. Okay, kemudian untuk resolve F12X dan F12Y, kita akan tengok theta ni berada pada which axis. Okey, theta ni dia berada pada resultant F12 dan juga berada pada F12Y. So F12Y ni dia akan menggunakan cos lah. Maksudnya kita akan resolvekan dia kepada cos 42 degree. So Y component ni untuk F12 kita akan pakai cos 42 degree. So untuk X component kita akan pakai sin 42 degree lah. Dia mesti berlainan lah dengan Y component. Okey. So, bila kita dah resolve negatif F12 sin 42 degree, negatif F12 cos 42 degree, okay, kemudian kita substitute F12. F12 ni adalah magnitude yang kita dah kira tadi. 1.38 times 10 power of negative 4. Kita akan dapat untuk X component negatif 9.23 times 10 power of negative 5 dan Y component negatif 1.03 times 10 power of negative 4. Kemudian kita tengok F32. Untuk F32 dia hanya berada pada negatif X axis sahaja. So kita akan write down magnitude dia bersama disebabkan dia berada pada negatif X axis, so kita kena letakkan dia negatif. Y component dia adalah 0 lah. Okey, total Fx adalah kita perlu totalkan F12X dengan F32X. So, kita akan dapat negatif 1.492 times 10 power of negative 4. Untuk total Fy pun, dia adalah total of total of F12Y dan F32Y. So, kita akan dapat negatif 1.03 times 10 power of negative 4. Barulah kita kira resultant force on charge Q2. Okay. So, dia adalah sum of Fx square plus sum of Fy square. Bila kita kira total Fx kita dapat negatif, so bila substitution pun kita perlu substitute dengan negatif. Sama juga dengan total Fy pun kita kira dapat negatif, di sini pun substitution dia mesti ada negatif. Okay, kita akan dapat 1.81 times 10 power of negative 4 Newton. Okay, macam mana nak kira direction? Kita akan pakai arctan sum of Fy over sum of Fx. Sama juga tadi macam kiraan di atas. Total Fy perlu substitute dengan negatif dan total Fx pun perlu substitute dengan negatif. So, kita akan dapat 34.62 degree. Macam mana kita nak dapat direction akhir ni? Okey, kita perlu buat Cartesian coordinate. Okey, kemudian kita label positif X ke kanan, negatif X ke kiri, positif Y ke atas dan negatif Y ke bawah. Okey, so untuk determine this direction, kita perlu tengok sum of Fx dan sum of Fy. Di sini sum of Fx kita adalah negatif. So, mana negatif? Ke kiri. Okey, sum of Fy mana? Sum of Fy pun negatif juga. So, ke bawah. So, maksudnya sum of Fx ke kiri, sum of Fy kita ke bawah. So, maksudnya resultant force on charge Q2 ni dia mesti in between in between of negative X component dan negative Y component. So, dia berada pada third quadrant lah. Dan theta yang kita kira ni dia akan sentiasa berada pada X axis. Okay, so madam just nak revise semula. Okay, kalau this side dia adalah positive X axis, so di atas ni above the positive X axis, di bawah ni below the negative X axis. Kalau at the left side ni adalah negative region of negative X axis, so atas ni above the negative X axis, bawah ni adalah below the negative X axis. So third quadrant adalah below the negative X axis. Okay, sekarang ni kita tengok soalan nombor 4. A negative 4 microcoulomb charge lies on a straight line between a 2 microcoulomb and 7 microcoulomb charge. The separation between the 2 microcoulomb and 7 microcoulomb is 5 cm.
Okay, first question, soalan 4A. Draw the direction of the electrostatic forces on the negative 4 microcoulomb charge. Okay, kalau kita tengok kat sini, untuk each charge ni dia tak label apa-apa. Q1, Q2, Q3 tu dia tak label. So, kita boleh label sendiri untuk mudah kita faham lah. Okay, so Maida labelkan Q1 adalah 2 microcoulomb. Q2 adalah 7 microcoulomb. Dan Q3 adalah negative 4 microcoulomb. Okay, tadi 2 microcoulomb Q1. 7 microcoulomb adalah Q2. Separated by 5 cm. So, Maida akan lukis Q1 dan Q2 dulu. Q1 dan Q2. So, separated by 5 cm. Okay. Kemudian, soalan bagi tahu kita bahawa negative 4 microcoulomb ni dia lies on a straight line. Dia adalah antara Q1 dan Q2. So, kita letakkanlah in between of Q1 dan Q2. Ini adalah Q3. Okey, iaitu negative 4 microcoulomb lah. Okay, sekarang ni untuk soalan yang pertama, barulah kita nampak bila kita label. Okay, dia nak kita draw the direction of the electrostatic force on the charge negative 4 microcoulomb charge. Maksudnya kita nak draw direction pada Q3. So, maksudnya macam Medan dah ajar pada soalan nombor 2, one by one. So, yang ini kita terus combine lah. Okay, first of all, kita kena consider Q1 dan Q3. Q1 dan Q3 dia adalah opposite charge. So, dia akan menghasilkan attractive force. Attractive force, kita nak draw direction pada apa? Pada Q1 ke pada Q3? So, kita nak draw direction pada Q3. Q3, so dia adalah attractive force. Dia akan attract kepada siapa? Attract kepada Q1. So, inilah hasilnya. Kita akan labelkan dia F13. Okay. Kemudian, kita akan draw pula direction antara Q2 dan Q3. Okay, Q2 dan Q3 juga dia adalah positif dan negatif. So, dia akan menghasilkan attractive force. So, attractive force kita nak draw direction pada Q3. So, Q3 maksudnya dia akan attract pada Q2 lah. So, direction dia akan attract ke Q2. So, kita akan labelkan dia F23. So, kita telah menjawab soalan A. Okay, soalan yang kedua, soalan B. Calculate the distance of 2 microcoulomb. Okay, 2 microcoulomb kita tadi adalah charge Q1 kita labelkan dia Q1. Ini 2 microcoulomb. Okay. From negative 4 microcoulomb. So, dia nak distance antara charge Q1 dan Q3. Berapa distance dia? Okay. Where net force on negative 4 microcoulomb charge is 0. Dia letak pula syarat bahawa dia mention here, dia kata net force on negative 4 microcoulomb charge is 0. Tadi kan kita pada soalan pertama, okay, untuk soalan pertama kita dah draw direction of electrostatic force pada charge Q3. Q3 kita tadi kan negative 4 microcoulomb kan. Okay, sekarang ni dia nak kita kira distance pula. Distance antara charge Q1 dan Q3 yang mana net force pada charge Q3 adalah 0. Dia dah mention kat kita net force kita. Ataupun sebenarnya net force itu adalah resultant force lah. Resultant force pada charge Q3 adalah 0. Adalah 0. So, untuk this case, macam Madam kata, kita akan tengok both direction adalah one is to the right and one is to the left. Dia adalah opposite direction. Macam Madam jawab soalan nombor 2 tadi. Okay, Madam choose F23 positif, F13 negatif. Maksudnya to the right. To the right, Madam choose dia positif. To the left, Madam choose dia negatif. Okay, so first of all, kita akan write down dulu. Resultant force pada charge Q3 adalah 0. Macam mana kita tahu 0? Sebab dia dah mention. When net force on negative 4 microcoulomb charge is 0.
Net force dia 0. So kita just write down saja semula. So maksudnya resultant force pada charge Q3 adalah 0. So F3 ni adalah daripada mana? Dia adalah hasil combination of F23 dan F13. Yang mana Maiden dah pilih tadi ke kanan positif, iaitu F23 positif dan F13 adalah negatif. Yang ke kiri negatif, so F13 adalah negatif. So dia akan jadi F23 tolak F13 equal to 0. So maksudnya Maiden just susun balik je. So dia akan menghasilkan F13 equal to F23. Kita tulis dulu equation KQ1 Q3 over R13 square equal to KQ2 Q3 over R23 square. Yang mana kita boleh cancel, kita cancel dulu. K kita boleh cancel dan Q3 pun kita boleh cancel. Means that nilai K dan Q3 ni tak perlulah kita substitute. Okay, sebelum kita buat penggantian, Maiden padam dulu cert ni. Okay, sekarang ni kita tengok Untuk Q1, kita boleh ganti bersama dengan micro. Sebab apa? Sebab sebelah kanan ni kita boleh cancel off nanti. So, kita boleh letak 2 micro untuk substitution Q1. Okay, dan 7 micro untuk substitution Q2. Dan kita boleh nampak kat sini, kita boleh cancel the micro. Okay, so R13. R13 ni mesti distance antara charge Q1 dan Q3. Okay, so tadi soalan dia nak calculate the distance of 2 microcoulomb charge from negative 4 microcoulomb. Negative 4 microcoulomb. So kita nak tahu distance, kita put it X. Daripada Q1 kepada Q3 adalah X. Dan tadi dia dah mention Q1 kepada Q2 adalah 5 cm. So means that kalau Q3 dengan Q2 macam mana? Dia adalah 5 cm tolak dengan X lah. So untuk this one, Maiden dah convert kepada meter. So dia akan jadi 0.05 minus X untuk R23. Distance antara Q3 dan Q2. Okay. So untuk R13 tadi kita akan substitute dengan X square. R23 square ni, so kita akan substitutekan dengan 0.05 minus X. Dalam bracket square. Kebanyakan student dia akan expand. Untuk solve dapatkan value of X ni dia akan expand. 0.05 minus X square ni dia akan expand. So Maiden tak suggest tau sebab dia akan ambil masa kamu. Apa yang kita buat adalah kita square root both side. Square root both side nak mudah adalah kita square root both side. Kenapa kita square root both side? Sebab kalau square root X square dia akan menghasilkan X saja. Square root 0.05 minus X square ni dia akan menghasilkan 0.05 minus X saja. Maksudnya square tu dia akan hilang. So kalau kita nampak kat sini, kita tak perlu expand dah this value. Untuk kalau kita nak nampak mudah, tak nak serabut, kita terus. Tadi kan dia akan menghasilkan cert 2 kan. Di sini dia akan menghasilkan cert 2 over cert X square. So untuk yang ini dia akan jadi X saja. Okey, kalau untuk yang ini dia akan masih ada dalam kit cert 2. So kalau kita nak convert kepada value, tekanlah calculator, dia akan dapat 1.41. Nilai perpuluhan lah. So 1.41. Okey, sama juga untuk 7 yang ini. Dia adalah cert 7. So kita tukarkan, kita jadikan dia nilai dalam perpuluhan. So 2.65. Kemudian kita solve secara darab silang lah. Dapatlah X equal to 0.017 meter.